sana. Saya suka seorang budak nama dia Sarah. Hello, Mat. Ya, yeah, Hisham nak jumpa. Okay. Thank you, eh. Cemok tapi Sarah comel sangat. Hari-hari Sarah tunggu saya balik sekolah. Kalau Sarah tunggu bawa aiskrim dua saya. Hai, Syam. Ada apa? Hei! Hei! Pasal ini ni? Ha? Kena gelap. Ha? Betul. Masa dalam kelas tu lagi, saya dengar apa.